Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh Bertemu lagi kita dalam video yang kini Dan Seperti biasa kita akan berikan beberapa Panduan dan juga pencerahan kepada Antum uh, Baik Hari ni kita nak sebutkan satu hal Adakah perlu Para pelajar Untuk menghatamkan kitab-kitab Dalam post yang telah kita sebutkan Dalam video yang telah kita sebutkan sebelum ni Jawapannya ialah Perlu. Kalau tak nak macam mana kita susunkan, maybe boleh ambil cara yang lain. Kalau penduduk di Malaysia, ada sistemnya. Yang penting mengaji kitab. Yang penting mengaji kitab beberapa kitab. Bukan satu kitab, tapi beberapa kitab. Penting kitab penting. Sangat penting untuk mengikut pengajian secara berkitab saya jumpa ramai orang menjadi ustaz. Ini saya jumpa realiti di Indonesia lah. Saya tidak menghina orang di Indonesia. Ramai orang hebat. Tapi saya hanya sebut segelintir yang buat macam ni. Dan sebenarnya segelintir yang saya sebut ni bukanlah sedikit. Agak banyak juga orang yang buat macam ni. Yang mana tak kira sahlah dia ni dulu ngaji di overseas ke. Ngaji di Malaysia ke. Universiti Malaysia ke apa ke tiba-tiba jadi ustaz lalu orangnya ya, tak pernah menghatamkan kitab apa-apa pun ataupun menghatamkan Abi Suja dalam bab ibadat je lalu dia nak berceramah sana sini saya katakan itu tidak layak Kenapa tak layak? Sekalipun orangnya pandai bercakap. Kerana penghitungan kita bukan pada pandai bercakap. Penghitungan, pada, penghitungan kita pada ilmu. Karena bila kita menjadi seorang ustaz, maka kita akan ditanya untuk berbagai bab. Sebenarnya kita tak ditanya tentang ibadah je Tak. Kita akan tanya berbagai bab. Dan kita kadang-kadang akan menyentuh pada benda bab yang mana kita tak belajar. Kita akan sentuh berbagai bab dan fikas main, kalau kita dalam cara cakap kita tu. Nah, itu akan jatuhkan masalah. Kita kita jahil macam mana kita nak beritahu maklumat kepada orang. Oleh kerana itu, perlu untuk mengaji secara berkitab. Sebab tu kitab-kitab yang telah, misal, semisal yang telah kita sebutkan dalam video yang lalu, itu kitab yang membina pemahaman fiqah orang. Membina saja Belum belum jadi faqih lagi. Hanya nak membina. Kita nak bina saja Kita dalam proses membina. Bila kita dapat benda tu, kau nak buat apa, kau buatlah. Kalau kita nak buat apa, nak baca kitab macam mana, bacalah. Tak nak baca, sudah berpandukan ilmu di situ pun memadai dah. Ini dia tak ngaji apa-apa, tiba-tiba jadi ustaz. Hanya hanya kerana dia ada sejil degree ataupun master ataupun PhD, itu tak melayakkan. Dia mesti melalui fasa pembelajaran. Mesti melalui fasa kebodohan. Mesti melalui fasa kerusuhan nak faham pelajaran. Bagi tahu saya, dalam universiti, apa kitab yang kita khatap? Apa kitab turas? Apa kitab ilmiah yang kita khatam daripada kitab ke kitab? Sepanjang saya melihat kawan-kawan yang belajar di Universiti Al-Azhar, dia orang tak mengaji satu kitab full pun. Kalau yang terbaik tu dia akan baca satu daripada awal sampai akhir. Ada, itu alhamdulillah ada, tapi segelintir kecil macam tu. Ada orang yang tak pernah masuk kuliah, lepas tu dia tinggal ambil mukarrar bahagian-bahagian silibus-silibus yang akan masuk dalam exam, part exam, dia hafal. Dia tak faham apa-apa pun. Jadi adakah itu itu yang terjadi dalam silibus pengajian? Dan saya tak nak tipu, saya tak nak tipu. Oh itu jadi. Sebab itulah saya selalu menekankan orang untuk menghatamkan kitab. Dan saya tak pernah pandang mulia kalau orang tu dia ngaji ustaz tanpa dia khatamkan kitab. Dia mesti kena ngaji khatam kitab. Macam mana apa apa yang akan terjadi? Kalau orang tu tak berjaya menghatamkan kitab-kitab penting dalam mazhab lalu dia menjadi ustaz. Apa akan jadi? Sebenarnya Kalaulah orang tu dia dapat menghatamkan Fathul Qarib sahaja pun saya kata dah memadai. Cuma dia punya maklumat tu akan terlalu tipislah dia tak berat dia tak orang kata apa dia tak kuat dia takkan mampu kuat untuk nak bersembang dengan khilaf segala bagi dia tak mampu sebab Fatul Qarib tak ada benda tu tapi itu memadai kalau dia membaca Fatul Qarib daripada awal bab taharah bukan habis bab haji sampai habis bab i'tiq bab pembebasan hamba itu memadai kalau dia ngaji betul-betul itu saya telah berbincang dengan dengan orang-orang alim di antaranya bapa mentua saya Ustaz Uh, dan kami sembang, dia, kerana dulu bekas pelajar pondok, dia kata apa, Gaji Fatul Qarib dekat, kalau ngaji Fatul Qarib di pondok, 3 tahun, uh, itu sekurang-kurangnya lah, elok dah insyaAllah. Tapi saya bersetuju dengan tu sebab, kerana bila saya ngaji Fatul Qarib, saya nampak Fatul Qarib ni memadai untuk orang tu nak jadi ustaz. Kalau orang teringin nak jadi ustaz lah, saya tak sembang untuk orang nak jadi ustaz, saya sembang untuk orang nak jadi ahli ilmu, saya tak sembang untuk ustaz, kadang-kadang ahli ilmu tak jadi ustaz tadi jadi kini kita sembang untuk orang yang nak nak jadi ustaz kalau nak sembang jadi ustaz memadai hang kau sepatutnya qari cuma hang tak berani main khilaf yang jauh-jauh tapi andai kata uh, kita nak, nak jadi ahli ilmu kita kata tak cukuplah dengan fatul qari tu tapi kalau orang tu jadi ustaz tapi fatul qari pun tak mengaji agak-agak apa akan jadi dia akan tergelincir jauh saya mengaji uh, sampai Om Datuk Salik dengan guru saya Syekh uh, Khalaful Mutlaq daripada Kuwait uh, lalu saya cek dia, saya kata Syekh saya dah habis perlu adakah saya di level muntahi syekh kata tak awak baru baru berada di level mutawassit muta lalu saya kata dulu masa saya mengaji mengaji abu sujak dengan syekh saya dekat level mana anta baru di level mubtadi masa di fatru masa di abu syujaq masa mengaji abu sujak, ataupun fatru qarib ini masih lagi dikira sebagai mubtadi Faham? Oleh itu, sekurang-kurangnya kalau orang tu jadi ustaz, dia jadi ustaz. Mubtadik. Jadi ustaz. Mubtadik. Ha, nah, ni kalau dia tak pernah mengaji Abis Sujak sekalipun, dia, dia dia tak pernah mengaji abis juzuk misalnya. Agak-agak dia ustaz mubtadi' ke ustaz awam? Ustaz awam ya. Macam mana kan? Waktu itu oleh kerana itu saya menekankan pembelajaran kitab dan kadang-kadang ada pelajar yang tidak setuju dengan kata-kata saya, dia, dia fikir saya ni nak nak tunjuk hebat. Sama sekali tidak. Saya nak orang untuk mengaji kitab. Kerana orang yang nak jadi ustaz ni mesti kena ada ilmu kitab. Bukan sekadar ilmu turunlah dunia daripada antum ke antum ataupun antum baca daripada Google ataupun antum baca daripada kitab-kitab kitab fatwa. Itu tak, tidak memadai. Proses membaca kitab fatwa, proses merujuk kitab-kitab mutabak, itulah proses ustaz-ustaz yang telah mengaji, dah telah memahami dan telah menguasai malakah al-fiqhiyah, dah ada bentuk fiqah, bukan malakah, tapi bentuk fiqah dah ada pada dia. Lalu dia tinggal membaca fatwa, kitab-kitab fatwa, dia baca kitab-kitab syuruh, kitab hawashi, kitab rujukan mutabak yang besar-besar, berpuluh jilid, itu level dia tapi dia tak pernah baca kitab tak pernah mengaji kitab-kitab kita-kita uh, -kitab pembentukan kita-kita untuk membentuk fikah seorang. lalu dia nak baca kitab mutabah, maka dia akan banyak salah itu yang akan terjadi oleh kerana itu nasihat saya diri saya juga antum agar kita terus untuk mengaji fikah sekurang-kurangnya sekurang-kurangnya kalau tak mampu sampai minhajul talibin usaha untuk khatamkan umdatus salik dan saya harangat, berharap agar untuk khatamkan minhajul talibin sekalipun dengan syarah yang basit sekarang juga syarah yang ringkas sekali pun diusahakan. Itu nasihat saya kepada, kepada Antum semua dan juga kepada diri saya. Baik, sampai di sini saja. InsyaAllah bertemu lagi dalam video yang akan datang dalam tajuk yang baru insyaAllah. Subhanakallahumma ya hamdika asyadu ala ilaha ila anta astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.